Teori ini diasaskan oleh Everett Mitchell Rogers pada tahun 1962. Teori ini merupakan antara teori yang tertua dalam bidang komunikasi. Rogers dilahirkan pada tahun 1931 dan meninggal pada tahun 2004. Beliau merupakan seorang ahli komunikasi, ahli sosiologi, penulis, guru, dan profesor dari Amerika. Beliau mempunyai sarjana muda dalam bidang pertanian, sarjana dan doktor falsafah dalam bidang sosiologi luar bandar dari Iowa State University. Teori difusi inovasi adalah salah satu sumbangan beliau dalam bidang penyelidikan. Teori difusi inovasi telah diuji dalam banyak kajian yang merentasi bidang seperti kesihatan awam, pertanian, pemasaran, dan lain-lain. Melalui buku Diffusion of Innovation, Rogers menawarkan konsep difusi inovasi berikut: kecepatan sebuah sistem sosial menerima idea-idea baru yang ditawarkan sebuah inovasi. Rogers menggunakan teori perspektif dalam proses penyebaran inovasi sebagai proses pengurangan ketidakpastian. Ketidakpastian merupakan rintangan utama individu atau sistem sosial untuk mengadopsi inovasi. Bagi menentukan kecepatan seseorang untuk mengadopsi sebuah inovasi, Rogers menawarkan karakteristik inovasi, iaitu sebuah atribut inovasi yang dapat membantu mengurangi ketidakpastian inovasi. Atribut dari inovasi merangkumi 5 karakteristik inovasi, iaitu relative advantage, comparability, complexity, triability, dan observability. Menurut Rogers, 5 karakteristik tersebut berada dalam tahap persuasi yang penting peranannya dalam penentuan keputusan inovasi. Keunggulan relatif merupakan tahap sesuatu inovasi dianggap lebih baik daripada idea itu menggantikan. Semakin banyak keunggulan relatif yang dirasakan sebuah inovasi, maka semakin laju tingkat adopsinya. Inovasi Rogers dikategorikan kepada 2 jenis, iaitu inovasi pencegahan dan penambahan. Pencegahan inovasi adalah idea baru yang diterima oleh seseorang individu untuk mengurangkan kemungkinan masa depan yang tidak diingini. Inovasi pencegahan biasanya mempunyai kadar penggunaan yang perlahan sehingga relatif kelebihan sangat tidak pasti. Inovasi tambahan memberikan hasil yang bermanfaat dalam jangka masa yang singkat. Untuk meningkatkan kadar penggunaan inovasi dan menjadikan kelebihan relatif lebih berkesan langsung atau tidak langsung, intensif pembayaran kewangan boleh digunakan untuk menyokong individu sistem sosial dalam menerapkan inovasi. Insentif adalah sebahagian daripada faktor sokongan dan motivasi. Kesesuaian adalah tingkat suatu inovasi dipersepsikan selaras dengan nilai yang ada, pengalaman masa lalu, dan sesuai dengan kebutuhan orang-orang yang potensial sebagai pengadopsi. Kekurangan kesesuaian dalam sebuah sistem sosial dengan nilai-nilai dan norma-norma boleh memberi kesan negatif terhadap tingkat sesuatu inovasi. Definisi pertama berimplikasi pada macam-macam kesesuaian normatif atau kognitif. Yang kedua adalah kesesuaian yang bersifat praktis dan operasional. Karakteristik yang ketiga ialah kompleksitas. Menurut Rogers, kompleksitas didefinisikan sebagai tingkat suatu inovasi dipersepsikan sulit untuk difahami atau digunakan. Bertentangan dengan sifat-sifat lain, kompleksitas adalah negatif berkorelasi dengan kadar penggunaan. Kompleksitas diasumsikan berhubungan secara negatif terhadap adopsi dan implementasi inovasi. Menurut Rogers, ketercobaan juga berkorelasi positif dengan kadar penggunaan. Semakin banyak inovasi dicuba, semakin cepat penggunaannya. Penemuan semula mungkin berlaku semasa pencubaan inovasi. Kemudian, inovasi boleh diubah oleh bakal pengguna. Penemuan semula yang lebih tinggi dapat mewujudkan penggunaan inovasi yang lebih cepat. Karakteristik yang kelima ialah keterlihatan. Rogers mendefinisikan keterlihatan sebagai tingkat di mana hasil sesuatu inovasi dapat dilihat oleh orang lain. Semakin mudah bagi individu untuk melihat hasil sebuah inovasi, maka semakin besar kemungkinan mereka untuk mengadopsinya.
Menurut Rogers, dalam buku Difusi Inovasi edisi ketiga, teori difusi inovasi adalah mengenai bagaimana sesuatu inovasi dikomunikasi kepada sistem sosial melalui saluran komunikasi tertentu dan kemudian ia diterima dan ditolak. Dalam teori ini mempunyai 4 elemen utama, iaitu inovasi, saluran komunikasi, masa dan sistem sosial. Inovasi adalah idea, amalan atau objek yang dipercayai atau dianggap baru oleh individu atau unit lain pengadopsi. Inovasi adalah dilihat satu benda yang baru sama ada ia pertama kali digunakan atau ditemui. Bagi elemen saluran komunikasi, ia melibatkan pemindahan mesej atau informasi daripada seseorang kepada seseorang dengan maklumat kefahaman bersama. Media massa adalah salah satu saluran komunikasi yang berperanan menyampaikan mesej kepada khalayak yang berpotensi. Saluran komunikasi yang penting juga adalah komunikasi interpersonal yang melibatkan bersemuka antara dua orang atau lebih. Seterusnya, masa dalam konteks ini tidak wujud secara bebas, tetapi ia merupakan aspek penting dalam setiap kempen. Masa boleh menerangkan dan mengklasifikasikan kategori pengadopsi dalam sesuatu sistem sosial. Ia juga dimensi yang penting dalam menentukan kadar pengadopsian, di mana biasanya ia diukur dengan mengambil kira jumlah dalam sistem sosial dengan masa. Bagi elemen sistem sosial, ia ditarifkan sebagai satu set yang saling bergantung dan mempunyai penyelesaian masalah dan maklumat yang sama. Idea mengenai kategori pengadopsi bermula dari innovator, early adopter, early majority, late majority, dan laggards. Dalam taburan nombor ini, setiap kategori ditarifkan menggunakan peratusan responden yang standard. Innovator adalah orang yang biasa menggunakan teknologi dan mencipta teknologi atau inovasi atau idea-idea baharu. Mereka cenderung mengambil risiko dalam menghasilkan inovasi mereka dan kumpulan ini adalah tidak banyak, hanya dalam 2.5% daripada unit sistem sosial. Early adopter adalah kumpulan yang cenderung membuat pendapat dan mendorong trend. Mereka tidak seperti innovator, tetapi sekadar pengguna yang prihatin terhadap inovasi dan mereka mendahulukan kumpulan pengguna lain. Mereka terdiri daripada 13.5% dalam unit sistem sosial. Early majority adalah pengguna awam yang menerima guna inovasi daripada hasil melihat kelebihan dan manfaat inovasi yang menguntungkan. Mereka adalah terdiri daripada 34% dalam sistem sosial. Late majority pula adalah seperti early majority, tetapi mereka lebih berhati-hati dan mengambil masa dalam menerima guna inovasi. Mereka biasanya terdiri daripada 34% dalam sistem sosial dan akhirnya kategori pengadopsi ini akan menerima guna inovasi walaupun lambat. Untuk yang terakhir, laggards, iaitu kumpulan pengguna yang berada dalam sistem sosial berdasarkan pegangan yang tradisional atau konservatif. Biasanya mereka akan menerima guna sesuatu inovasi apabila dipaksa dan sangat lambat dalam bertindak dan kadang-kala dalam sesetengah kes, mereka langsung tidak menerima inovasi. Mereka biasanya mewakili 16% dalam sistem sosial. Sekian, terima kasih.